Hello semua, selamat malam. Okey, kalau korang nak tahu, sebelum Aiman tidur, Aiman akan selalu mengamalkan pengambilan Sweet Aiman Cherry Bright HD. Okey, benda ni perempuan dengan lelaki pun boleh pakai. And dalam ni ada 10 sachets. Cara-cara makan dia, ni Aiman ajar. Benda ni. Untuk ambil air. Dia ada dua cara. Boleh minum dengan air, satu lagi boleh buka. Boleh tuang kat mulut je lah, kan? Okay, mau tunjuk korang eh. Okay. Kacau. Air sejuk tau. Jangan air panas. Dan dah siap. Boleh minum.